Very sweet, good morning. Very mira. Aaj ki mira. Good, good. Mai sa yeh mira. Bol na aaj yeh bol desa yeh niyer bol desa. Ne sa yeh bolu niyo. Kya pak desa dena? Chicken. Ah, chicken rice. Do rice sa yeh dena. Aaj yeh lift is aaj yeh dena. Busy sa aaj. Mota bol aaj dekho bol na. Aaj masa pong lagi ikram lagi kalau ini kambing ya pun lagi lagi sudah jadi sudah dua bulan ini tidak ada sudah ini masih pasir pun so ada aja sih dalai patra dalan sih ya pun segar ini dalam alimen ini apa ya sih botol ini pakai lagi yang dalai lagi nanti sih nanti sah dalai kau masa ni apa nanti terus sah तुम जब भी कोई नई शुरुआत करोगे लोग हंसेंगे तुम पे मजाक उड़ाएंगे तुम्हारा लेकिन एक बात याद रखना ये जग जिस जिस पे हंसा है इतिहास उसी ने रचा Thakyo, bani dema. Thakyo. Mario. Hola. Ini yang mau saya bagi kepada saya ini lah. Cici bagi ni adi si. Adi si awak bagi saya. Hai, adi si ini. Adi bagi saya. Adi si bagi saya. एकदम बिजी सबै जना म अहिले छु नि यहाँ इतनी वैसे की कुछ हाँ लुकास भाई जी बिजी सही मसाला खाते मिस्त्री है मिस्त्री दादे भाई लुकास ना लुकास इतने मार्ज के मिस्त्री है ना अन्य लुकास मिस्त्री ना जी गाइस मेरो गाइस को जी इतनी वैसे की कुछ हाँ इतनी मार पड़ी इतनी मसाला ना इसे भी हाँ यूज़ याम जानी रहा siap gay kuli, gay kuli lagi tanah, lagi kas lagi, ni aku yang tahu lagi. Kalau dia sebut di padi, aku yang ni rasa, ni betul sih matu lara, hai, kami yang yang tiada, kami matu lama sih yang kami, enci dengan lara dan lagi kalau dia yang gay kani, gay lagi kani, dulu bukan bosa, lagi kalau lagi, itu dia apa cara launcher apa semua tahu lah komplit baik sih, dia kau ni semua ada betul mana tahu, sama lah itu semua ni kok, mereka ni kok buat pasti, aku lima tahu sih kau macam tahu lah itu. Ini semua itu mira, baik kontrol dari sisi pencegah kesalahan. Yang pada titik lera, yang pada semua part-part. Satu gaya orang kotor itu, tidak pernah semai ini. Lama di pinjam semua, semai ini adalah tempat lain. Jadi biji pasta lagi ini, semua komen pada orang di nas semai ini. Sekiranya juga ada kecuh, banyak biji ada ini. Ada kongku, ada kata, ada fusi kerja kesalahan lo konten ini. Kemarin jadi jadi. गाइस मेरो गोट चाहिँ रेडी भइसक्यो अब यहाँ चाहिँ त ठोक्छ ल एकदम मेरो गोट चाहिँ एकदम रेडी देखि जी रेडी भइसक्यो खोले खाने यसरी बनाएको छु डुङहरू यस्तो प्रकारले खोले यस्तोमा पुरा होइन है यो मेरो गाईको गोट चाहिँ एकदम रेडी चारवटा गाई चाहिँ एकदम मजाले फाइनली मेरो गोठ पनि सकियो